siapa yang give up dulu. Kita tengok siapa yang give up dulu kan. Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ini saya dekat kawasan kejiranan air panas dekat mana? Dekat Setapak. Ini ada event Mega Gathering SIC 2019. Itu dia punya logo. Saga Iswara Cup. Event dia menghimpunkan semua jenis kereta Saga, kereta Iswara, yang stok ke, yang modified, yang Saga Convert Fiore ke, semualah. So diorang ni himpunan dari macam-macam komuniti. Okey, kalau kita tengok kat sini kan, dia dah padu lah. Padu kan. Tubuh. Dari mana bang? Sedang. Ini abang punya kereta? Bukan. Cari lam. Oh, okey. Tengok. Slipper lah kita panggil. Alright, thank you lah. Okey. Okey, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Mega Gathering SIC 2019. Hai. Ingat. Mana kereta merah? Okey. So ini kawan kita dari Perak. Dia tengah Perak. Okey. So tengok dari Perak datang ke KL support. Yes. Thank you bro. Tapi bukan support je, dapat jumpa orang-orang yang kita pernah jumpa selalu. Okey. Alright. Mana kita? Kita situ. Mana? Okey. Alright. So dah habis pusing lah? Dah baru je nak tengok. Nak tengok boleh upgrade, mana tahu kita boleh belajar sikit-sikit. Yes. Okey. So saya jalan-jalan lagi. Alright. Kita tengok kereta-kereta yang alright. Sampai kat belakang tu dia punya kereta yang datang. Saya perasan ada satu kereta Saga baru. So dia masuk sekali lah. Saga yang lama sampai ke yang baru lah. So tengok kereta ni. So, yang penting support. Okey. Bang, dah berapa kereta bang masuk? Oh, tak berkira lah. Rasanya dah 500 ada rasanya. 500? Ada rasanya. Termasuk yang ada mana parking kat luar, termasuk yang supporter sekali lah. Parking kat luar sana Ada juga. Ada yang supporter-supporter yang bukan kereta Saga Iswara lah. Tapi dia mungkin ahli-ahli yang lama ataupun rakan-rakan yang sama-sama dulu-dulu dalam Saga Iswara juga. Jadi diorang datang support tapi tidak memakai lagi Saga Iswara. Kita tapi anggap kat diorang sekali sebagai ahli juga. Sekali dengan kita orang. Alright, terima kasih bang. Okay, so kalau kita tengok dekat belakang tu
Penuh lah. Penuh. Daripada sini sampai ke depan sana. Alamak, padu lah. Dekat event ni juga diorang ada bawa kereta-kereta limo. So kat belakang saya ada satu limo. Kat depan tu ada lagi satu, itu Iswara limo, yang ini Saga limo. Kat depan sana nanti ada juga kereta-kereta limo, nanti kita tengok. Jom, kita terjah hari. Kat belakang ni ada satu Iswara limo. So dulu kita pernah buat video pasal kereta ni. So hari ni kita jumpa lagi. Hopefully kita dapat interview dia punya owner lah. Tapi memang gempar lah. Kalau kita tengok kat sini, kita boleh nampak ada kereta-kereta Fiore Wagon. Belakang tu ada dua. So yang kat sini ada 4 biji limousine. Kita tengok dekat-dekat Tengah kira, kita tengah tengok secara unofficial daripada sini lah, daripada atas. So kalau tengok ni, anggaran kasar ada dalam 400 ni. Tapi kita tengah tunggulah, tengah kira. Tengok macam mana, nanti official kita akan beritahu. Apapun, terima kasih kepada semua yang join and support kita punya event. Terbaik. Okey, kita dah habis jalan-jalan di event Mega Gathering SIC 2019. Abang Paduka pun ada. Hello. So, jangan lupa tengok dia punya channel. Dia pun upload video-video kereta Saga hari ni. So, kita jumpa lagi di lain event. Ciao.